Laker Park Production presents Malaysia's first ever 3D animated feature film. Made in Malaysia by Malaysians. Oh, kau orang ada dengar ke? Itu rumah punya cerita. Rumah tu dah lama kena tinggal. Orang kata tempat itu keras. Keras? Berhantu. Kadang-kadang orang kata nampak lembaga putih. Dengar bunyi orang menangis. Macam-macam lah. Ui, mengerikan. Tengok ni, tengok. Mana ada manusia ke, binatang ke, tapak kaki macam ni? Atuk percaya, ini kegiatan hantu durian. Jadi kamu jangan sekali-sekali pergi sana. Eh, atuk kau tahu ke kita nak ke sana? Tahu. Laker Park Production invites you. Ha, tengok. Kan senang. To join Badro, the macho city boy. Kau ni tak sangat. Kata! Baik aku bawa benda ni. Boleh kita minum air masak. Lim, the well-prepared one. Mana nak cucuk? Raju, the animal whispering boy. Panjangnya. Kau cakap apa? Saya suruh Sepi terus saja. Rose, the village beauty. Apa tu tengok? Alongside the mischievous twin brothers. Abang, abang, saya Upin, saya abang. Ini adik saya, Ipin. Oi, aku abang lah. Aku lah abang. 5 minit awal je. And join them on a journey of action. Fun. Adventure. And mystery. Gang, the adventure begins! Coming 2008.